Semasa walkabout saya di SK Sungai Ladong, Sarawak baru-baru ini, saya telah melahirkan hasrat supaya proses pembelajaran di negeri Sarawak ini dapat ditingkatkan dengan memberi kemudahan seperti komputer riba. Seketika saya maklumkan bahawa 33,000 pelajar-pelajar di Sarawak akan menerima komputer riba ini dan proses ini akan selesai menjelang bulan September yang akan datang ini. Dengan tertunainya janji kita, maka saya yakin dan percaya bahawa tahap pencapaian pelajar-pelajar, murid-murid di Sarawak akan kita dapat lihat pencapaian yang lebih memberangsangkan pada masa-masa yang akan datang. Ini menunjukkan bahawa kerjasama antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri untuk terus membangunkan Sarawak, terutama sekali dari segi pembangunan modal insan, akan membuahkan hasil yang diharapkan. Terima kasih. Saya ingin berucap terima kasih sekali lagi untuk PM sebab ini akan sangat membantu dalam pelajaran kita, sebab dia akan membantu dalam ulang kaji software-software yang muat turun dalam laptop-laptop tersebut akan banyak membantu kita. Ini merupakan projek rintis Kementerian Pendidikan Malaysia. Kami amat percaya bahawa dengan ada notebook sebagai peranti untuk memudahkan pembelajaran mereka, pencapaian akademik insya-Allah akan dapat dilonjakkan. Saya akan cuba mendapatkan seluruh maklumat yang terdapat dalam komputer tersebut, dan sebab kami dimaklumkan dalam komputer tersebut mempunyai perkara yang boleh membantu pelajar untuk memudahkan pembelajaran. Jadi benda tu sangat membantu. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Perdana Menteri kerana telah memberikan kemudahan ini kepada pelajar Sarawak. Yang amat berhormat Perdana Menteri telah melaksanakan janji ditepati yang beliau lafazkan di Sarawak baru-baru ini. Saya berdoa agar anak-anak di bumi Sarawak, anak-anak kita, akan menggunakan komputer riba ini untuk kecemerlangan akademik mereka. Thank you, Prime Minister.